Pak, kami nak mancing lo, Pak. Hah? Kami mancing lo. Oh. Kemana? Mancing lah. Duh, ngopi dulu. Nah, biarlah, Pak. Yuk, cikgu. Mancing kita. Ngopi lo. Nah, biarlah, Pak. Kelapai. Kelai ke kepun, kelak. Nah, biarlah, Pak. Duh, budak nih mendipati. Aja apa-apa, kelak orang tua pulih yang payah. Duh. Jangan bantah mendipada, jangan nular menditawar, jangan taipa.